Bella untuk mengetahui laporan berita semasa di Sarawak, terus saja kita bersama Fazrul Hisham Effendi di Kuching. Jadi silakan Fazrul. Terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak akan mengkaji semula strategi pembangunan dan pemulihan ekonomi pasca COVID-19 bagi memulihkan sektor-sektor yang telah terjejas bagi memastikan ia kekal berdaya saing sesuai dengan norma baharu. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata antara inisiatif yang akan diambil ialah menubuhkan Majlis Tindakan Ekonomi Sarawak. Penubuhan Majlis Tindakan Ekonomi tersebut bertujuan untuk merangka pelan tindakan bagi mengukuhkan strategi pemulihan ekonomi pasca COVID-19 termasuk projek-projek dan strategi di bawah Rancangan Malaysia ke-12. Majlis itu akan dianggotai pakar daripada sektor swasta, awam dan ahli akademik yang akan mengkaji semua cadangan dan maklum balas daripada rakyat mengenai pelan tindakan tersebut. And there are 10 sectors to be looked and there are sub-committees where they will deliberate on the direction of our economy because uh, we feel that after this COVID-19, the original plan in our partnership plan is no longer relevant. Datuk Patinggi Abang Johari menyatakan demikian pada sesi webinar yang dianjurkan oleh Perbananan Produktiviti Malaysia secara dalam talian pagi tadi. Jelasnya kesan daripada COVID-19 telah mewujudkan persekitaran ekonomi baharu yang menuntut semua pihak mengamalkan normal baharu pada masa ini dan pada masa depan. Ini termasuk perubahan bahan dalam sektor pertanian yang perlu mempraktikkan teknologi moden dalam usaha meningkatkan pengeluaran dan produktiviti. Untuk itu, Sarawak akan meningkatkan kapasiti pusat data dan inovasi untuk memenuhi permintaan yang semakin meningkat dalam semua sektor ekonomi yang memerlukan teknologi sama ada di peringkat domestik atau global. Kerajaan negeri menyampaikan sumbangan geran tahunan bernilai 9 juta ringgit kepada Sekolah Menengah Persendirian Cina. Sumbangan disampaikan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg kepada Timbalan Pengerusi Persatuan Bersekutu Lembaga Pengurusan Sekolah Menengah Cina Swasta Sarawak, Datuk Richard Wee di Wisma Bapa Malaysia, Petra Jaya, Kuching pagi tadi. Minister... Bercakap kepada media, Datuk Richard berkata persatuan sangat berterima kasih kepada kerajaan negeri yang telah banyak membantu pembangunan sekolah Cina, terutama menerusi geran tahunan. Sejak enam tahun lepas, sebanyak 33 juta ringgit telah diagihkan kepada sekolah Cina di Sarawak dengan peruntukan sebanyak 3 juta ringgit pada 2016. Pemberian grant tahunan tersebut terus menyaksikan peningkatan saban tahun. Dengan tahun lepas, Persatuan Berkenaan menerima peruntukan sebanyak 8 juta ringgit. Peruntukan tahunan tersebut akan diagihkan kepada 14 sekolah menengah Cina swasta seluruh negeri. Menurut Datuk Richard, Sekolah Persendirian Cina tidak menerima bantuan keuangan daripada Kementerian Pendidikan dan kos perbelanjaan operasi 14 sekolah tersebut bernilai RM35 juta ringgit setahun dengan RM10 juta ringgit diperoleh daripada derma dan kutipan keuangan. Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dan Pusat Asuhan di Sarawak yang ditutup lebih dua bulan susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dibenarkan beroperasi semula hari ini. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, berdasarkan pemantauan pematuhan prosedur operasi standard SOP, pembukaan Taska dan Pusat Asuhan pada tahap memuaskan. Jelasnya pengusaha taska dan pengasuh telah diberi taklimat berkaitan SOP yang ditetapkan termasuk tiada aktiviti berkumpulan kepada anak-anak asuhan. Beliau berkata berdasarkan SOP yang dikeluarkan, ibu bapa tidak perlu risau dengan tahap kebersihan dan keselamatan anak-anak ketika berada di pusat asuhan. Ibu bapa tidak perlu gusar uh, ya. Uh, don't underestimate our children tentang iaitu mengikut arahan. Kita dapat lihat hal ini mereka dapat ya patuh pada arahan yang diberi oleh pengasuh. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas membuat tinjauan di sebuah pusat asuhan di Kuching. Tegasnya, tindakan tegas akan diambil terhadap pengusaha taska dan pusat asuhan yang gagal mematuhi SOP, termasuk tidak dibenarkan beroperasi. Tindakan tersebut adalah demi keselamatan semua pihak, termasuk kaki tangan, kanak-kanak dan ibu bapa daripada dijangkiti penyakit COVID-19. Untuk rekod, sebanyak 236 buah taska yang berdaftar di negeri ini. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak terus amalkan kebiasaan baharu dengan kerap membasuh tangan, pastikan penjarakan fizikal dan guna pelitup separuh muka ketika berada di kawasan umum. Kita kembali bersama Norlela di Angkasa Puri.